Selamat datang ke channel YouTube Syazwan. Jika anda suka konten di channel ini, silakan klik button subscribe. Mula-mula buka Facebook, kemudian klik ikon 3 baris di sebelah paling kanan. Di sebelah bawah, klik setting dan privacy. Klik setting, kemudian di bahagian account, klik personal and account information. Kemudian di bahagian personal and account information ini, kita klik pada name. Kemudian di bahagian name ini, masukkan nama yang hendak ditukar. Kemudian klik pada review change. Setelah itu, di bahagian preview your new name, kita boleh pilih bagaimana bentuk nama kita disusun. Kemudian masukkan password untuk save setting yang telah dibuat. Klik save change. Setelah itu, nama kita sudah berubah. Klik pada name. Di sini nama sudah tidak boleh ditukar lagi sehinggalah tamat tempoh 60 hari. Di bahagian change order of name, anda hanya boleh ubah kedudukan nama seperti ini. Selain itu, di bahagian previous name, anda hanya boleh ubah nama sekarang ke nama sebelumnya. Jangan lupa masukkan password untuk save setting yang telah dibuat dan klik use previous name. Setelah anda tukar kembali ke nama sebelumnya, anda tidak boleh tukar lagi nama dalam tempoh 60 hari kecuali change order of name, iaitulah tukar kedudukan nama. Contohnya seperti ini. Jangan lupa masukkan password untuk save setting yang telah dibuat dan kemudian klik save change. Itu saja. Jika anda suka konten di channel YouTube ini, silakan klik button subscribe.